Hey, what's up guys? So, hari ni kita nak buat 3 menu dessert untuk buka puasa. Ha, jom kita start. First up, puding gula hangus. Okay, untuk puding gula hangus ataupun puding caramel, kita buat kita punya caramel dulu. Kita cairkan 4 sudu gula. Bila macam nampak nak berbuih macam tu, kita padamkan api. Dia masukkan 2 sudu air. Kacau. Yang ni kena careful, dia panas sangat-sangat. Lepas tu kita tuang dalam loyang. Ratakan. Lepas tu letak tepi. And then untuk adunan puding, kita campurkan 1 tin susu cair, 4 biji telur, apa lagi? 3 sudu susu pekat manis dengan 1 sudu kecil esen vanila. Kacau-kacau-kacau sampai sebati. Lepas tu tuang balik dalam loyang. Yang ni tapis lah ni, takut ada keladak ke kulit telur ke, mana tahu kan. Lepas tu kita balut dengan plastik wrap macam ni, and then kukus selama 30 minit macam tu, and then barulah dia macam wah, keluar wap kepanasan tu kan. So sedia untuk dihidang. Bagi dia sejuk dulu sebelum hidang. Yang ni aku buat tak manis sangat lah, just nice untuk korang makan. Alright, next up, pengat labu. Okey, untuk pengat labu ni senang je. Just panaskan 1 liter air and dia masukkan 3 ketul gula melaka yang kecil ni, yang mini eh, bukan yang besar. Lepas tu tambahkan daun pandan. Bila dah mendidih, masukkan sagu dengan labu and then garam sikit. Okey, tunggu sampailah labu dengan sagu tu masak. Lepas tu barulah kita tuangkan kita punya 1 kotak kecil santan ni and then padamkan api. Kacau-kacau. Ha, sedia untuk dihidang. Nak makan panas boleh, nak sejuk pun boleh, tak ada hal. Okey, next, longan limau gula melaka. Okey, untuk longan limau gula melaka ni, kita just panaskan gula melaka dengan daun pandan. Okey, bagi dia mendidih dulu. Lepas tu letak tepi bagi dia sejuk. Kemudian kita bawa keluarkan longan daripada tin. And then kita, ni the best part, kita letakkan ais. Kemudian kita letakkan apa benda ni, sirap gula melaka. Lepas tu tambahkan air kosong sikit. Lepas tu baru letakkan longan dengan jus dalam tin tu. And then perahkan limau nipis yang, yang ni lah yang buat sedap sebenarnya. Korang rasalah sendiri. Sekejap bagi aku test dulu. Okay, sekarang pukul 3 pagi. Aku tengah syuting, terus aku nak rasa hari ni. Bismillahirrahmanirrahim. Hello, the masam manis perfect memang. Selamat mencuba.